Hey guys, welcome back to the channel. Kalau macam episod sebelum ni kita discuss pasal integrated rate equation, episod kali ni kita nak sambung lagi integrated rate equation dengan penambahan satu konsep baru, iaitu half-life. Nak tahu lebih lanjut? Stay tuned. Hi, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, in this video kita akan discuss masih lagi mengenai integrated rate equation, but kita akan extend our discussion into the concept of half-life and kita akan tengok beberapa example. Okay, so without further ado, jom kita tengok apa objektif kita pada hari ini. Okay, in this video kita punya aim very simple. Pertama kita nak explain konsep half-life, lepas tu kita nak determine order of reaction based on half-life from the plot of concentration versus time, and also kita akan perform calculation using integrated rate equation and kita akan relate dengan half-life juga. Okay, so kita tengok apa itu half-life. Half-life is defined as the time taken for the concentration of the reactant to decrease by half of its initial concentration. Okay, so kalau kata asalnya kita ada 100, dia berkurang sebanyak 50%, which is dia tinggal sebanyak 50. That is half-life. So once you have 50, dia half-life dia adalah bila dia tinggal 25. Okay, so different order of reaction dia akan ada different cara untuk kira half-life dia tu. This is depend on how we write the integrated rate equation. So kalau kata kita tengok untuk zero order, untuk zero order kita tahu bahawa integrated rate equation dia adalah A0 minus AT is equal to KT. And we will also know that bila half-life adalah berlaku bila T itu sama dengan T half. Dan at half-life concentration dia AT bersamaan dengan A0 over 2. A0 over 2 sebabnya dia tinggal separuh daripada asal. Okay, substitute AT bersama dengan A0 over 2 and you akan dapat this expression, and formula untuk half-life untuk zero order adalah A0 over 2K. Cara saya nak ingat untuk zero order, ayam ada dua kaki. A ni ayam, dia ada dua kaki. Kaki mesti di bawah. Okay, so A0 over 2K, which is ayam ada dua kaki. Kalau kata kita plot graph concentration versus time, okay, kita boleh determine the order of reaction from the gap size yang ada dalam graph tu. Okay, for a zero order reaction, kita tahu bahawa half-life punya equation adalah A0 over 2K. From this plot, kita tengok bahawa semakin bertambah half-life dia tu, semakin kecil gap tu. Kalau gap dia makin kecil, bermaksud ini adalah a zero order reaction. Okay, so kalau kita plot graph concentration versus time, untuk zero order memang kita akan dapat linear lah. And then kalau kita tengok gap dia tu pun, based on half-life, dia akan makin lama makin kecil. Okay, itu yang pertama. Jom kita tengok untuk first order pula. Untuk first order, sama juga integrated rate equation dia adalah ln A0 minus ln AT is equal to KT. And for half-life, AT bersamaan A0 over 2. Substitute dalam this expression, you akan dapat T half is equal to ln 2 over K. Cara saya ingat dia adalah ln 2 bunyi macam hantu. Hantu ada satu kaki. Okay, hantu ada satu kaki. Kaki mesti di bawah. Okay, itu cara saya ingat lah. Okay, kalau tadi ayam dua kaki, first order, hantu satu kaki. Okay, jom kita tengok apa pula plot concentration versus time. Kita tahu bahawa plot concentration versus time untuk first order adalah curve. Okay, kita akan dapat graph curve, and dia punya formula untuk half-life dia adalah ln 2 over K. Okay, kalau kata kita plot di situ untuk first order, dia punya gap dia akan sama size. Okay, gap dia tu akan sama size. Sebab apa? Dia punya value untuk half-life tidak bergantung dengan concentration. Berbeza dengan zero order tadi. Zero order dia bergantung dengan concentration, tetapi first order dia tidak bergantung dengan concentration, menyebabkan dia punya gap tu maintain sama. Kalau second order reaction, this is the integrated rate equation, and kita substitute dia, kita akan dapat this is the formula untuk half-life. Okay, cara saya ingat adalah satu orang berkaki ayam. Okay, cara saya ingat adalah satu orang berkaki ayam. Kaki sentiasa di bawah. Okay, so half-life untuk zero order, ayam ada dua kaki. First order, hantu ada satu kaki.
second order, satu orang per kaki ayam. So itu adalah cara kita nak ingat macam mana formula untuk half-life. Kalau kata kita plot graph concentration versus time, okay, kalau kita tengok pada this formula, dia bergantung dengan concentration. And kita dapati bahawa makin lama, makin besar half-life dia tu. Maksudnya makin lama reaction to proceed, makin lambat lah. Okay, sebab concentration dia makin rendah. Dia bergantung dengan concentration of the reactant. Okay, so gap dia makin lama makin besar, makin bertambah. Okay, so ini adalah proof daripada plot of half-life. Kita tengok example. Okay, for this example, we were given the half-life. What is the half-life of N2O5 if it decomposes at the rate constant 5.7 exponent -4 per second? So since this is unit dia adalah per second, bermaksud this is a first order. Bila dia first order, formula untuk kira half-life is equal to ln 2 over K. So this is equal to ln 2 bahagi dengan K kita adalah 5.7 times 10 to the power of -4. This is equal to 1216.05 second. Okay, so ini adalah cara macam mana kita nak buat. So kalau kita ingat balik konsep tentukan order of reaction daripada unit ni datang daripada video yang lama. So itu adalah kita apply dekat sini. Okay, skill tu kena ada. Tengok contoh berikutnya. A radioactive element K with an initial concentration 3.5 exponent -6 mole per liter undergoes a decomposition at 25 degrees Celsius. The time taken for the species to decrease by half of its original concentration is 0.22 years. Calculate the concentration of the element K after 6 months and the time taken for the concentration to reduce to 1.75 exponent -6 mole per liter. Okay, satu tips dekat sini. Bila dia cakap radioactive element is always first order. Okay, kita diberi bahawa initial concentration, so dia punya K0 is equal to 3.5 exponent -6 mole per liter, which is molar. Okay, and then also dia punya time taken to decrease by half of its original is equal to T half dia. Half-life dia is equal to 0.22 years. Soalan minta cari time dia punya value of K, KT, when T is equal to 6 months. 6 months is the half-life dengan years. Jadikan dia years, bermaksud dia adalah 0.5 years. Okay, and then also time dia bila dia jadi 1.7 exponent -6 mole per liter. So kita buat satu demi satu dulu. Sebab kita dah ada dia adalah first order, radioactive always first order. We know that T half-life dia is equal to ln 2 over K. So bermaksud dekat sini kita boleh cari jenis K lah. K is equal to ln 2 bahagi dengan ni adalah 0.22 years. Bermaksud dia akan jadi ln 2 bahagi 0.22 adalah 3.15 per years. Okay, you tak payah nak tukar pergi minit ke apa, biar je. So dia minta K, bilangan KT lah. So we know that ln K0 minus ln KT is equal to KT. So ln K0 kita adalah ln 3.5 exponent -6 minus ln KT kita nak cari. K kita adalah 3.15, T kita adalah 0.5, 7.2 times 10 to the power of -7, unit dia adalah molar. Okay, soalan yang berikutnya, calculate the time taken to reduce by to 1.75 exponent -6 mole per liter.
So apa kita buat? Kita calculate dia ni. Kita guna formula lain okay. Not over KT is equal to KT. So K naught kita adalah 0.22 years. Okay, so logic lah dekat sini sebab 1.75 tu is actually half of the original dia 3.5. So dia bersamaan dengan nilai half-life dia. Okay, so kita dapat dua lah solution dekat sini. Kita dapat dua solution di sini. Alright, kita tengok contoh berikutnya, example 3. So example 3 is actually soalan dia bagi kat kita data and dia minta by using integrated rate law prove that the above reaction is actually a second order. Kalau second order, apa kita perlu buat adalah kita kena cari dia punya 1 over ST is equal to KT plus 1 over S0. Okay, bermaksud all of this value of concentration you kena cari 1 over S0 dulu. So once you dah cari tu, you akan plot satu graph. You akan dapat graph yang macam ni. So bila you dapat graph ni, dia kata proof that ini adalah second order. Dia cakap lah, since the plot of 1 over S versus T produce a linear plot, therefore this is a second order reaction. Okay, and then dia kata kita boleh tulis lah, rate is equal to K darab concentration of S to the power of 2, and then minta kita calculate dengan rate constant, half-life, and also determine the concentration. Yang ni you can try on your own. Okay, kalau nak cari rate constant, kita akan cari daripada dia punya gradient. Untuk cari half-life, kita dah dapat rate constant. Kita boleh kira, kita tahu bahawa T half is equal to 1 over K darab A. Okay, initial dia adalah 4.5. Okay, and minta cari determine the concentration when S is equal to 1500 second. 1500 second will equal to 25 minutes. So daripada sini kita boleh carilah nilai dia. Okay, from the graph. Okay, so this is how we solve this question. Okay, you can try on this. I will release the answer dekat di hujung video nanti. So video kali ni is actually dia macam sambungan daripada video yang sebelum ni, yang mana kita combine concept of integrated rate law and also concept of half-life. Okay, I know there's a lot of formulas dalam ni, dan di sini saya nak bagi summary untuk everything dalam satu poster. And poster ni anda boleh download daripada link di bawah ini. Okay, jangan risau, anda tak perlu risau untuk cara derive, tapi anda perlu tahulah formula apa untuk digunakan. Okay, so by the way, ini adalah jawapan untuk soalan example 3 tadi. Okay, so I really hope you enjoy this video. Okay, keep on doing all the works. Okay, keep on working hard on yourself. Try to improve yourself. Try to change one negative thing from you every day. Ubah satu benda negatif dari diri sendiri supaya anda jadi lebih baik pada hari esok. Okay, ubahlah untuk capai kejayaan. Okay, kalau anda memerlukan apa-apa soalan, okay, koleksi soalan yang digunakan untuk dalam kelas saya ada available. You can ask personally from me. Don't worry, or I will leave the link below if you need it. Okay, so with that, thank you for watching. See you next time. Episod depan kita akan masuk dengan topik baru iaitu 8.2. Senang sikit yang itu. Okay, with that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum and bye.